Backlight, backlight. Kenapa namanya ini? Kuncio. Gangkaso. Gangkaso. Oh, masih, oh. Mana ini? Masih. Bukan rezeki. Woi. Cair ini mah. Cara kah? Cara tapi belum di nasak kapan. Woi, hey, cari. Obe. Sudah mulai mataharinya sudah mulai mutabaka. Suasana di tengah laut. Jam 4:30. Sudah mulai pagi. Sembar mubau nagalaw kamera. Mantap.
Dadah kak.